Seni merupakan istilah yang sukar ditakrifkan. Memandangkan perkataan ini boleh digunakan mengikut bidang masing-masing dengan makna yang lain dalam istilah bahasa ya. Seni merupakan istilah yang sukar ditakrifkan. Memandangkan perkataan ini boleh digunakan mengikut bidang masing-masing dengan makna yang lain dalam istilah bahasa. Seni bermaksud halus, cantik dan teknik. Akan tetapi, ada yang menterjemahkan seni sebagai sesuatu yang cantik, indah, baik dan cerdik yang boleh ditanggap melalui panca indera seperti mata dan telinga. Boleh dikatakan seni merangkumi setiap aspek kehidupan manusia. Dalam era moden ini, seni juga melibatkan sesuatu yang kreatif dan inovatif. Ia merupakan bidang yang berupaya untuk penghasilan dan penciptaan sesuatu karya dan ciptaan untuk manusia semata-mata untuk keindahan ataupun sesuatu fungsi kegunaan yang tertentu. Jadi, seni ialah ilmu terhasil daripada budaya dan agama dalam menghasilkan sesuatu untuk sesuatu tujuan, sepertinya pemujaan Tuhan, menyebarkan nilai-nilai budaya seperti pakaian dan sebagainya. Seni juga terhasil daripada industri yang bertujuan untuk menghasilkan sesuatu yang berorientasikan keuntungan dan bercirikan komersial melalui penciptaan barang yang berguna dalam kehidupan harian. Seni juga boleh dipandang dari segi nilainya ya. Sesuatu yang indah tidak boleh dinilai dalam sebutan harga, walaupun masih ada yang menjualkannya pada harga yang melambung tinggi. Nilai kesenian itu terus diturunkan kepada generasi yang lain, di mana ia menjadi satu sejarah atau pantulan yang mengisahkan tentang masa silam.